Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita dah tukar logo tadi. Logo kita dah tukar. Dalam ni pun kita dah tukar. Nah. Okey, yang ni dalam kita punya app. Yang ni mode admin. Ada data-data yang boleh di access. Kalau kita lihat, ni adalah kita panggil. Ni masih belum bertukar. Saya baru tukar tadi. Dia akan lambat sikit lah. Dia akan bertukar macam ni lah lepas ni. Okey, sekarang ni kita nak reconnect antara data ni. Ni data admin dan ni data rekod bacaan. Klik edit. Klik pada button ni. Buang dulu yang ada. Dan kita ambil yang terkini. Klik. Copy sharing dan ambil browser link. Dan kita boleh linkkan di dashboardnya. Image URL. Control V. Dan kita boleh apply. Okey. Seterusnya kita nak buat apa lagi ya? Google Analytics. Okey, tukar database sendiri. Delete data lama. Okey, kat mana data lama? Ni rekod lama, yang ni apps. Rekod lama ni dia ada maklumat. Highlight semua sekali. Sampai bawah. Tekan shift dan kita delete. Sama dengan nanti dia akan kosong lah data ni. Data ni akan kosong. Sama dengan rekod nilam. Nah, pada nombor 2. Scroll down. Tekan shift. Dan tekan delete. Jadi, rekod lama dah tak ada. Rekod lama dah tak ada lah. Okay. Dalam app pun sama. 2 hingga 3 ni kita delete. Yang ni boleh delete row lah. Jadi dalam app kita ni, bila kita refresh, dia kosong. Daftar baca, tak jumpa cari dah. Sebab data kita dah delete. Maklumat pun kosong. Dikemaskini rekod pun kosong. Jadi sekarang ni kita akan masukkan database kita lah. Maklumat murid, kita akan upload data APDM yang kita dah save dalam bentuk CSV. Okay, my project contohnya sekolah rendah. Sample, ni sekolah rendah ni. Klik open. Jadi dia akan tarik data ke sinilah. Okey, dah ada darjah 1 sampai darjah 6. Okey. Yang kedua ialah tadi kita upload maklumat. Sekarang ni kita upload kemaskini rekod. Dia kena upload juga. Okey, open dan dia akan upload rekod tersebut. Okey, kalau dia tak boleh upload ni, kita cancel. Data dalam rekod lama ni kita tambah view column. Okey, nama ni kita masukkan unique ID. Saya lupa nak masukkan dalam auto compute. Okey, kat sini lah. Okay, done dulu di bahagian nama. Saya lupa nak masukkan nama, kemudian auto compute initial value kita masukkan unique ID. Nanti saya masukkan lepas ni siap-siap. Unique ID kurungan-kurungan. Saya lupa nak masukkan unique ID ni. Yang sekolah rendah dah masuk kan. Dan save. Barulah kita boleh upload untuk yang rekod lama. Lupa nak masukkan data base-nya. Upload sekolah rendah dan open. Tadi dia tak boleh rekod lama ni number. Number satu lagi. Row number sama juga kena masukkan unique ID. Nanti saya masukkan siap-siap lah, lupa. Initial value unique ID. Kalau tak masukkan nak tarik data tak boleh. Okey, iaitu unique ID di ID dan nama. Unique ID di row number dan nama. Lupa. Ni row number. Okey, kita upload balik. Lupa nak masukkan tadi. Okey, sekarang ni dia akan boleh tarik lah. Kita masukkan dua tempat. Okey, kalau kita lihat ni, dah masuk Eric untuk rekod lama. Dan satu lagi Eric untuk maklumat. Okey, settle. Lupalah pula, nanti saya masukkan terus. Jadi sekarang ni murid boleh buat rekod bacaan lah. Eric, tajuk bahan, nama bahan. Ni kita kena masukkan satu data dummy. Kalau tak, nanti kita punya dashboard akan error. Save dah. Untuk daftar bacaan dah ada satu tadi kita masukkan. Sekarang ni kemaskini rekod. Okey, kita ambil Eric je lah.
Eric. Okey, dia just satu. Okey, yang ni pun kita kena buat kemas kini rekod jugalah. Satu, iaitu untuk bahan bukan buku kita masukkan 10. Satu-satu je lah kita buat contoh. Satu, satu, satu. Satu bahasa Melayu, dua bahasa Inggeris, satu lain-lain bahasa, satu. Jadi dia akan auto lah. Save. Okey. Jadi dalam rekod lama dia akan ada Eric data ni. Ada jumlah bacaan apa semua. Okey, dan kalau kita masuk dalam dashboard kita, refresh, dia akan keluar Eric je lah. Ini adalah nama murid kita lah yang kita baru import. Kalau kita tengok keseluruhan, hanya ada Eric tadi. Jumlah bintang nilam kosong, keseluruhan 5 baru, iaitu rekod bacaan yang diisi menggunakan app, dan yang satu lagi rekod bacaan yang lama, iaitu daripada yang kita masukkan dalam rekod bacaan lama. Kemas kini rekod. Ni boleh buat satu kelas ni. Dajah satu, bestari, klip pensel, dan kita boleh masukkan. Nak besarkan, paparan besar lah, lagi senang. Saya cancel dulu, iaitu kemas kini rekod kan tadi. Dajah satu, bestari, kita boleh klip pensel, dan kita boleh masukkan banyak data terus. Dah masukkan semua, klik save. Tu je. Boleh masukkan menggunakan pensel untuk masukkan data rekod lama satu kelas terus. Dah masuk, klik save. Itu untuk panduan guru kelas lah. Okey, dah siap. Kalau kita ni kita dah masuk selesai ni. Kalau contohnya nanti boleh upload data APDM yang baru. Cuma bila kita nak murid dah pindah ataupun murid dah naik kelas, yang ni kita jangan delete. Yang kita akan delete di rekod lama ni adalah nama kelas je. Data ni je. Nama murid jangan delete, sebab nanti dia akan tukar balik nama kelas. Ni. Yang ni je kita akan delete. Jangan delete nama murid. Nama murid masih ada, cuma kelas je yang bertukar. Jadi bila kita upload, dia akan kemas kini. Tahun tingkatan berapa, nama kelas, darjah berapa, dia akan auto kemas kini lah. Okay, jadi seterusnya kita nak tu dah tak ada lah, dah banyak dah kita buat tadi. Seterusnya kita nak create jumlah pelawat. Di mana jumlah pelawat? Ke atas ni, see detail. Jadi kita akan create tambah, type Google Analytics, enter. Okay, klik pada Google Analytics. Ni kita kena register lah kali pertama untuk Google Analytics. Start measuring. Okay, kita masukkan nama sekolah kita lah. Mana nama sekolah kita tadi? Saya tutup dulu, tinggalkan dashboard kita je. Ni dashboard kita. Bukan. Ni dashboard kita. Ni nama sekolah kita. Ctrl C, saya copy, letak kat sini lah. Ni adalah account untuk sekolah kita. Okay, klik next. Kenapa tak? Klik next. Ni paste. Cuma yang ni kita nak masukkan PSS nil, PSS SK section 7. Okay, show at one. Dan kita hidupkan dia punya. Okay, kat sini kita copy kita punya dashboard. Okay, ini dashboard kita. Copy sampai local studio lah. HTTPS tak perlu. Copy ni je pautan. Copy, letak dalam ni. Paste di website. Next. Kenapa tak ada dia punya link. Linking lambat. Kemudian klik create. Yang ni kita tick I also accept dan I accept. Okey, sedang loading itu. Okey, dia keluar ni. Kita buat pangkah dulu. Sini dia tanya nak migrate. Kita yes, dan kita pilih PSS lah. Dan kita klik save. Kita kena migrate. Uncheck all and save. Okay, dah siap. Seterusnya kita klik, kita ambil measurement ID, copy, dan kita masuk dalam kita punya dashboard. Edit, file, dia ada report setting, dan kita paste. G tolak tadi. Kemudian kita add data daripada Google Analytics. Ni kita bagi kebenaran, authorize.
klik email kita. Okey, account section 7 dan kita nak PSS GA4. Klik GA4 dan kita add. Jadi kita nak nak replace yang screw ni. Add to report. Klik pada yang screw ni. Okey, yang ni kita select. Kita select yang baru. PSS ni section 7 GA4. Klik dan dia akan replace lah. Jumlah pelawat masih lagi kosong sebabnya baru je kita create. Kalau kita lihat kat sini, kat home ni, dia akan tarik data dan dia keluar ni no, do not receive, sebab kita baru je. Contohnya kalau kita dah lama, lepas ni saya tunjuk lah. Okay, saya tutup dulu banyak ni. Okay, contohnya lepas ni bila kita klik nilam rak buku maya dan sebagainya, oh laju sangat, dia akan naik lah ni. Kita refresh, jadi dia akan bertukar, data-data ni akan ada dan dia akan tarik ke dashboard kita. Biasanya selepas 24 jam barulah data tersebut boleh direkodkan. Okay, do not receive, belum lagi, nanti dia akan ambil masa sekejap, barulah data ni akan dipamerkan. Okey, yang lain dah cantik. Lepas ni kita tengok yang ni lah. Kita tengok yang ni lepas ni. Seterusnya kita nak yang lain-lain ni lah pula. Iaitu kita dah selesai create yang lain-lain. Apa yang lain-lain? Contohnya kenali PSS ni kita nak tukar. Klik button edit. Oh, saya lupa. Yang ni saya belum buat lagi. Okey, map. Contohnya map ataupun peta. Okey, jadi kita type ah. New tab, type Google SK section 7 Bandar Baru Bangi. Contohlah. Klik pada map. Kita nak letakkan map kita. Ini adalah map kita lah. Dan kita nak dalam bentuk satelit. Klik pada satelit. Okey, dah cantik. Centerkan, klik share dan ada embed map. Klik embed, copy HTML, copy. Okey, kita buka tag je lah, open dan kita paste. Yang kita nak adalah daripada selepas pembuka kata hinggalah penutup kata SMY. Kita copy dan kita masuk dalam ni, bawa naik atas, ada button edit, scroll down, klik pada peta. Dan kat sini dia ada setup. Yang ni kita kena delete dan paste semula. Jadi dia akan paparkan alamat sekolah kita lah. Okey, dah. Kita ambil je dia punya alamat. Copy alamat. Letak kat sini. Kita paste. Nak type pun boleh. Kemudian kita ambil nombor telefon. Copy. Paste. Paste je. Ni tolak. Okey dah. Tu untuk map. Seterusnya, apa lagi yang kita boleh check? Ada beberapa lah yang lain-lain. Contoh ni. Sekejap, ada public. Okey. Contoh kita nak tukar kenali PSS, sama je, senang. Klik edit. Klik pada ni dan edit je. Boleh rename. Sama dengan carta organisasi. Klik edit dan boleh rename. Senang je yang lain-lainnya. Okey, sekian untuk perkongsian kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.